kan. Lepas tu dia buat layar. Macam oh mik kau kasau kasau kam penat belum? Dah tak? Tak perlahan ni. Kalau dia loncat tu, kau lepas balik. Dia loncat, lepas balik. Loncat, lepas balik. Lidah kau banyak? Oh, lidah pendek. Perlahan ni, perlahan ni. Ikut-ikut. Boleh, ikut gentak je. Ikut gentak je. Oh, Allah. Apa dah?